Halo, selamat pagi semua. Ini Ali, I recommend you ini kereta Prodo Beza 1.3 Auto Aspect tahun 2018. Okey, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine dia macam ni, okey. Engine masih tip top cantik lagi ya. Okey, mari kita tengok condition body dia. Alright, Prodo Beza. Kereta ni baru saja masuk lah. Memang cantik cumi kereta. Dia punya condition chart semua pun masih lagi original cantik. Condition engine, gearbox sama suspension masih dalam condition yang cantik lagi. Kalau you minat ni kereta, boleh datang kena saya tengok dan test, okey. Prodo Beza ni boleh buat loan bank, loan credit atau jual cash lah. Condition tip top cantik. Alright, ni lampu dia. Okey, ini dia punya tayar. Alright, kita tengok condition dalam. Okey, condition dalam dia macam ni. Ni pakai push start ni. Dia punya function semua okey, cantik lagi. Radio okey, aircon pun sejuk. Dashboard pun masih cantik lagi. Alright. Dia punya seat kain ni pun cantik lagi. Okey, kita tengok belakang. Alright. Seat belakang dia macam ni okey, pun masih lagi cantik. Depan dia macam ni. Kalau you minat, boleh datang kedai saya tengok. Thank you.